So, okay, uh, praktis sumatif bab 1 fizik tingkatan 5. Soalan nombor 1, uh, daya menunjukkan pandangan dari atas bagi seorang pekerja X mengenakan daya tarikan 70 Newton. So, kiranya pekerja X ni tarik 70 Newton ke arah pukul 3 ke. Ke atas guni tepung yang berada di atas satu landasan, seorang pekerja Y mampu mengenakan daya tarikan 60 Newton ke atas guni itu. So tentukan daya arah daya tarikan yang perlu dikenakan oleh pekerja Y supaya guni itu bergerak sepanjang garis PQ. Um ini ialah soalan uh, daya paduan. So kalau ingat lagi daya paduan kita ada tiga jenis antaranya adalah uh, sepasang daya yang berserenjang ataupun uh, daya yang selari. Sepasang daya yang selari And the third one ialah Sepasang daya yang tak berserenjang dan uh, Tak selari So in this case Yang terlibat ialah Sepasang daya yang tak berserenjang dan tak selari Dan ada dua cara untuk kita selesaikan Satu ialah cara uh, lukisan Satu lagi ialah cara pengiraan Dan um, Kita akan cuba selesaikan Sebab cara lukisan awak boleh lukis uh, Kita akan selesaikan guna cara pengiraan di sini So kita akan lukis X dulu. Mengenakan 70 Newton manakala Y hanya mampu mengenakan uh, 60 Newton dan kita sepatutnya boleh hasilkan satu trapezium dan daya paduan dia adalah daripada bucu ke another bucu so ini ialah P Q dan ini ialah F Y dan yang dikenakan oleh Y ini ialah F X dan yang dikenakan oleh X ok and then kita tahu yang sudut ni adalah 40 darjah dan kita nak cari ialah Berapakah Theta yang ada dekat sini So, yuk, kita akan selesaikan Guna Segitiga So, first of all Lukis dulu segitiga dia But, uh, this time kita tak ada segitiga Tepat, uh, segitiga yang kita ada Adalah segitiga begini okay uh, so maksudnya kita pindahkan fy sama dengan uh, sebenarnya fy ni sama dengan daya yang kat sebelah kanan kat sini so uh, kita ada 70 newton so this is fy yang kita ada so 60 newton uh, ni 6, ni lah 40 darjah what else ah uh, Oh, okay. So, this ialah theta yang kita nak kira. And, untuk sementara waktu ni, kita anggap yang ni adalah alpha, ni adalah beta. Dan, untuk selesaikan soalan ni, dia memerlukan uh, math, uh, additional mathematics sedikit. Okay, kita menggunakan formula A per sin A is equal to B over sin B. So, kita ada hmm, 70 dengan beta dan 40 dengan 60. So, kita ada 70 over sin 60 beta is equal to 60 over sin 40 so beta wait okay so sin beta is equal to 70 sin 40 over 60 kita dapat 0.75 So beta sama dengan 4858 Okay so kalau kita nak kira theta Kita kena tahu alpha adalah berapa dulu So alpha sama dengan 180 Tolak dengan 40 tolak dengan beta which is 48.58 kita dapat sembilan satu empat dua darjah so theta sama dengan 180. lapan puluh tolak dengan sembilan satu point empat dua kita ada 8858 darjah. Alright, so answer dia ialah tentukan arah daya tarikan maksud dia Y kalau ditarik perlu kena kan arah sebanyak 60 eh, 88.58 darjah. So soalan ni kita selesaikan guna uh, cara lukis trapezium so 70 88 is lebih kurang kat sini so 60 maksud dia this one perlu 88.58 baru kita boleh hasilkan 30 Q and this is 40 degree okay so 88.58 darjah is the answer for the first one kita pergi kepada soalan nombor 2 Raja menunjukkan pandangan dari atas sebagai daya tarikan yang dikenakan oleh individu P dan individu Q dalam usaha untuk menumbangkan sebuah pokok dengan menggunakan kaedah segi empat selari. Tentukan magnitude dan arah daya paduan ke atas pokok itu. So sebenarnya soalan ini awak perlu selesaikan dengan menggunakan cara lukisan. Uh, tapi sebelum tu awak perlu uh, kenal pasti dia punya uh, nisbah dulu. Contoh kalau kita boleh kata... 1 newton ataupun 10 newton bersamaan dengan 2 cm maksud dia kalau kita lukis Q yang 160 newton tu um, ikutkan dia perlu ada 8 cm dan P kalau ikutkan dia perlu ada 14 cm So lukislah 8 cm 14 cm But make sure sudut dekat tengah adalah 140 darjah So kalau kita nak selesaikan guna cara lukisan Segi empat selari Dan daya paduan dia adalah Daripada bucu ke bucu So ini adalah F net dia Dan uh, gunakan Protector untuk Ukurkan dia punya sudut kalau ikut jawapan skema dia adalah 33 darjah okay? Tapi apa yang saya akan ajar awak hari ini ialah uh, Kita akan cuba selesaikan soalan ini dengan menggunakan kaedah pengiraan Dia lebih kompleks sedikit tapi tak berarti tak boleh selesaikan uh, oh, Fnet Awak akan dapat 188 Newton okay? Saya akan ajar awak macam mana nak selesaikan guna cara lukisan kalau kita nak selesaikan guna cara lukisan Kita kena Macam slightly Pusingkan the whole diagram Secara clockwise sedikit Supaya kita um, nak Mendatarkan Daya Q Supaya kita ada ni So sekarang Q adalah mendatar Dengan 160 Newton Dan P sekarang Lebih kurang ke arah pukul 4 Pukul 5. Sama dengan 280 newton Dan daya yang condong Kita boleh Leraikan Maksud dia kita boleh leraikan P yang condong ni kepada Fpy Dan Eh sorry Fpx Secara menatar Dan fpy Secara menegak Okay, dan kita tahu yang antara um, between Q and FPY ialah 90 darjah which means dekat sini adalah 140 tolak dengan 90 so kita ada 50 darjah di sini dan FPY adalah kaki yang adjacent automatic dia adalah hypotenuse cos theta so 280 sebab kaki yang melekat dengan theta adalah cos so 280 cos 50 FPX ialah tak uh, opposite tak melekat dengan theta automatic 280 sin 50 kita akan dapat jawapan sin 50 times 280 214.49 newton Manakala komponen menegak 179.99.98 Newton 179.98 Newton So maksud dia P ni kita yang tayang condong P ialah daya condong kita boleh leraikan kepada FPX dan FPY kita boleh gantikan diagram yang asal kepada diagram yang ini tinggal Q sahaja 160 Newton FPY ke bawah sebanyak FPY is equal to 179.98 Newton FPX is equal to 214.49 Newton Ok so sekarang kita ada situasi ni 160 ke kiri FPX 214.49 ke kanan dan FPY 179.98 Newton ke bawah dan uh, kita perlu bandingkan dulu Q dengan FPX sebab dia adalah sepasang daya yang selari so kalau kita ada sepasang daya yang selari pada arah yang berlawanan kita kalau nak cari daya paduan yang besar tolak yang kecil so ni kita akan dapat oh dan kita tahu 214.149 lebih besar banding dengan 140 160 which means kita punya daya paduan antara fpx dengan q ni adalah ke kanan so ke kanan dengan nilai 54.49 newton ke kanan dan fpy ke bawah Okay, in this case kita perlu selesaikan uh, sekarang kita ada uh, sepasang daya yang berserenjang Which means in this case kita perlu selesaikan dengan menggunakan kaedah uh, dua daya secara berserenjang. So apa yang perlu buat ialah lukiskan segi empat dan daya paduan the resultant force adalah daripada bucu ke bucu. So this is the F net. So F net ialah 54.49 kuasa 2 tambah 179.98 kuasa 2 square root kita dapat satu lapan lapan point kosong lima iaitu jawapan yang awak sepatutnya dapat lah untuk uh, daya paduan antara P dan Q ok kalau kita lukiskan yang okay, awak patut dapat ialah Sini sepatutnya 188.05 newton F net Okay Arah Susah untuk Kira sebenarnya Awak perlu uh, Arah sepatutnya awak dapat 33 Daripada P Okay, bincangkan kelebihan... Okay, B. Bincangkan kelebihan antara, uh, dan kelemahan sudut yang besar di antara dua daya itu. So, I think... Kelebihan dia ialah uh, P dan Q. Sebab P dengan Q berdiri jauh. Dan daya paduan adalah ke arah sini. Maksud dia, kalau kita ada pokok kat sini, pokok akan tumbang ke arah sini. Dan jauh dengan P dan Q. Yang tu ialah kelebihan. Kelemahan... Uh, saya rasa kelemahan dia ialah uh, P dan Q sebenarnya membazirkan sedikit Daya paduan So bayangkan this is kita punya F X P This is kita punya F Q P F X Q So sebenarnya daripada 160 Newton yang dikenakan oleh Q dan 280 Newton yang dikenakan oleh P sebahagian daripada daya yang dikenakan tu dikenakan untuk menarik pokok tu secara kiri dan kanan untuk di cancelkan so uh, lebih baik sebenarnya sekiranya 160 dikenakan dan 280 80 Newton dikenakan ke arah pokok itu tumbang tetapi itu akan membahayakan P, uh, P dan Q. So kalau kita tarik macam ni, akan ada komponen daya ke arah pukul 9 dan ke arah pukul 3 yang akan menyebabkan pembaziran daya oleh P dan Q. So surian besar antara daya-daya menghasilkan daya paduan dengan magnitude yang lebih kecil. Yes. So uh, kita akan hasilkan daya paduan dengan magnitude yang lebih kecil ke arah pokok tumbang ni Bayangkan 160 Newton dan 280 Newton sekiranya kita tarik dengan uh, soalan yang sedia ada Kita hanya dapat hasilkan daya paduan sebanyak 188 Newton Which is uh, lower daripada daya yang kita kenakan Kenapa? Sebab ni lah FXQ dan FXP telah dibazirkan untuk uh, main tarik tali sebenarnya Okay. Individu yang manakah perlu lebih berhati-hati semasa pokok itu tumbang. Okay. Kalau ikut sudut di antara FP, kalau kita selesaikan menggunakan kaedah penyelesaian segi empat selari, inilah daya paduan kita. Sudut dia adalah 33 darjah, manakala sudut dekat sini kalau ikutkan adalah 107 darjah So, pokok ni tumbang berdekatan dengan P Sebab uh, sudut mereka hanya ada 33 darjah sahaja Dan jauh daripada Q 100, uh, 107 darjah Maksud dia, P perlu lebih berhati-hati sebab dia lebih berdekatan dengan uh, arah pokok itu tumbang Okay So kita proceed kepada soalan nombor tiga Rajah tiga menunjukkan sebuah alat mainan kanak-kanak Spring bagi alat tersebut mengalami pemampatan sebanyak 5 cm Apabila seorang kanak-kanak berjisim 28 kg duduk di atasnya Berapakah pemalar spring itu dalam unit Newton per meter Okay, so formula yang kita patut guna ialah F is equal to kx dan sekarang kita nak cari k is equal to f over x so kita kena cari berapa ke f dulu berapa ke daya dan uh, O oh, x kita dah tahu dah nilai dia adalah 5 cm kita kena tukarkan kepada meter sebab dia nak pemalar spring dalam unit newton per meter so 5 cm tukar kepada meter bahagi 100 so sebab senti punya nilai ialah uh, kali 10 kuasa negatif 2 so kita dapat 0.05 meter so sekarang tugas kita adalah untuk kira f 28 Okey, F is equal to W sebenarnya Daya tarikan graviti ataupun berat Is equal to Mg Sama dengan 28 kali dengan 9.81 Kita dapat 274.68 Newton Yap, masukkan dalam formula K is equal to 274.68 bahagi dengan 0.05 kita dapat 5493.6 Newton oh, this time Newton per meter. Okey. Itu sahaja untuk nombor 3, kita pergi kepada nombor 4. Berikan hujah anda tentang penyataan yang berikut apabila dua daya 17 Newton dan 13 Newton bertindak ke atas satu titik daya paduan yang terhasil tidak mungkin lebih kecil daripada 4 Newton dan tidak mungkin lebih besar daripada 30 Newton. Okey, untuk soalan ni sebenarnya lah soalan um, daya paduan kita ada dua daya. So bayangkan kita ada satu jam 12, pukul 3, pukul 6 dan pukul 9 So daya tu boleh dikenakan uh, Ke atas satu titik dalam 360 darjah Tapi apabila dua daya dikenakan terhadap satu titik Kita boleh ada macam-macam kemungkinan Antaranya Dua daya yang dikenakan boleh selari uh, Dan pada arah yang sama Dan dua daya yang dikenakan boleh selari dan pada arah yang berlawanan dan dua daya tu boleh secara berserenjang dan boleh secara tak berserenjang dan tak selari as well. Tapi apa yang awak perlu tahu ialah daya paduan adalah maksimum sekiranya dua daya paduan tu adalah arah sama. Dan dua daya paduan kita adalah minimum sekiranya uh, arah yang dikenakan tu adalah perlawanan daya paduan adalah maksimum sekiranya arah kita adalah sama, so kita ada 17 newton dan 13 newton so arah sama tambah, maksudnya kita akan dapat hasilkan satu daya paduan sebanyak um, 30 newton arah sama. Sekiranya arah berlawanan. Tujuh belas newton ke kanan, tiga belas newton ke kiri. Uh, kita akan dapat hasilkan daya paduan ke kanan. But, sebab arah berlawanan kita tolak. So, kita hanya dapat F net sebanyak empat newton sahaja. Yeah. So, okay. So, Daya yang kalau dua daya ni kenakan pada arah yang lain-lain selain daripada uh, arah sama dan arah berlawanan, daya dia mesti terletak antara 2 Newton eh 4 Newton which is the minimum force dan 30 Newton which is the maximum force yang ada. Okay, soalan nombor lima. Pergerakan sebuah motosikal berjisim 180 kg adalah seperti yang berikut. Peringkat 1, pegun di simpang. Dia tak bergerak. And then bergerak ke arah pada peringkat 2 bergerak ke arah timur dengan halaju yang meningkat dari sifar. Itu dia pegun ke 20 meter per saat dalam masa 8 saat. So kalau motor tu daripada pegun kepada 20 meter per saat bermaksud dia mengalami penambahan halaju. Bila mengalami pengalaman penambahan halaju bermaksud motor itu mengalami pecutan sebenarnya dan bila ada pecutan kita akan ada daya paduan ok, peringkat 3, terus bergerak dengan halaju seragam 20 meter per saat halaju seragam maksud dia, tiada perubahan halaju bila tiada perubahan halaju pecutan adalah sifar bila pecutan adalah sifar kita tak ada daya paduan ok, so sekarang kita kira dulu uh, tengok dulu, uh, nyatakan Mac ni nak arah daya paduan, so peringkat 1 Uh, pegun di simpang Magnitude Bersamaan dengan kosong Newton Arah Tiada Sebab dia ada. So, ada pegun Peringkat dua Okay, ni yang uh, Perlukan sedikit pengiraan Sebab bergerak ke arah timur dengan hal laju okay, bergerak ke arah timur Maksud dia uh, halaju adalah positif sebenarnya so daripada pegun kita ada halaju awal sama dengan 0 meter per saat halaju akhir ialah 20 meter per saat dalam masa sebanyak 8 saat so kita boleh cari pecutan A is equal to V minus U over T 20 tolak kosong bahagi 8 kita dapat 2. 5 meter per saat kuasa 2 dan nak nyatakan magnitude ok kita kalau nak cari arah ataupun magnitude dari paduan F net is equal to MA sama dengan GCM ialah 180 A pecutan ialah 2.5 450 Newton so pada peringkat 2 Magnitude ialah 450 Newton dan ke timur. Okey. Pada peringkat tiga. Terus bergerak dengan halaju seragam 20 meter per saat. So, apa yang kita boleh cakap ialah halaju seragam tiada perubahan hal laju, bila tiada perubahan hal laju tiada kadar perubahan hal laju tiada kadar perubahan hal laju tiada pecutan, maksud dia pecutan adalah sifar bila pecutan sifar f net is equal to ma a kita kosong so f net is equal to zero so daya paduan kita sebenarnya adalah kosong, kita tak ada daya paduan tapi sebab uh, motor tu masih bergerak, so kosong newton dari paduan tapi dia masih bergerak ke timur. So kalau kita ada situasi ni sebenarnya daya kalau kita ada satu motosikal orang yang menunggang ke sini maksud dia kita ada daya tujah dan daya geseran sebab uh, daya paduan adalah sifar kita boleh kata in this case daya tujah sama dengan daya geseran untuk peringkat ni dua ni uh, kita tahu yang kalau berlakunya kalau ada pecutan maksud dia orang ni kalau dia menunggang daya tujah daya geseran maksudnya daya tujah uh, lebih besar daripada daya geseran baru kita boleh hasilkan daya bersih so F tujah lebih besar daripada daya geseran dan beza antara daya tujah dan daya geseran sama dengan 2.5 bukan 2.5 tetapi 450 Newton sebenarnya kita tak tahu berapa daya tujah dan daya geseran Tapi apa yang kita tahu ialah Beza antara daya tujah dan daya geseran adalah 450 Newton Itu sahaja untuk soalan nombor 5 Soalan nombor 6, Rajah 4 menunjukkan seorang tukang masak menggunakan daya 12 Newton untuk memotong sebiji bawang. So, ini adalah daya yang condong, daya yang condong sahaja. Kita leraikan. kan? Hitungkan komponen mengufuk dan komponen menegak bagi daya 12 Newton. So, 12 Newton. Oh, komponen. So, kita ada 55 Newton 55 darjah. So, ni ialah kita punya fx komponen x dan ni adalah kita punya fy. Dan dia sepatutnya boleh bentuk satu segi empat tepat. Maksud dia fy kat sebelah kiri sama dengan fy kat sebelah kanan. So kita boleh hasilkan satu segi tiga fx fy dengan sudut sebanyak 55 darjah. Hypotenuse ialah 12 Newton. So fx ialah adjacent, adjacent automatic. Kita menggunakan cos. So kita ada hypotenuse cos theta ataupun kaki yang melekat dengan theta, automatic gunakan cos. So hypotenuse cos theta kita dapat 12 cost 55 fy pula uh, dia adalah opposite ataupun kaki yang tak melekat dengan theta automatic h sin theta so 12 sin 55 kita dapat 6.88 untuk fx 9.83 untuk FY Okay So, hitung komponen mengufuk Okay, B Apakah fungsi komponen mengufuk dan komponen menegak dalam tindakan memotong bawang itu? Kalau kita potong Kita sebenarnya memotong pisau tu ke bawah Dan pisau tu Bayangkan ni adalah pisau Kalau kita motong kita sebenarnya kenakan FY ke bawah untuk potong uh, untuk potong bawang tu dan pisau tu sebenarnya secara kita sebenarnya gerakkan pisau ke hadapan juga. So FX fungsi dia adalah untuk menggerakkan pisau ke hadapan manakala FY fungsi dia adalah untuk memotong bawang tersebut. Nombor tujuh Rajah lima menunjukkan tiga daya bertindak ke atas suatu objek. Objek itu berada dalam keadaan pegun. Okay, so tiga daya yang menghasilkan keadaan pegun. So ini adalah topik tiga daya dalam keseimbangan. Hitung magnitude daya S dan T. Kita tahu S dan T adalah berserenjang sebab tiga soalan tiga daya dalam keseimbangan ada dua jenis segitiga. Satu ialah segi segitiga yang sama kaki maksud dia theta ni sama dengan theta ni sama another one ialah segitiga yang uh, sudut tegak ok so in this case sebab S dan T bersudut tegak um, saya rasa kita akan menggunakan segitiga ni tapi the first thing that kita perlu buat ialah awak ambil tiga pens tiga pen ataupun tiga pensel susun masing-masing ke arah S, T dan 8 Newton lu. And then tugas kita yang seterusnya adalah untuk susun semula segitiga tu. Supaya dia membentuk satu segitiga yang ada gitaran. So, dua, so, So ni ialah daya asal kita Awak boleh susun ikut pen Dan apa yang kita nak buat seterusnya ialah uh, Kita akan susun So this is S This is T This is 8 So kita perlu susun semula tiga daya ni Supaya dia membentuk satu segi tiga dengan sekitaran Apa yang saya boleh fikir ialah 8 ni Kita boleh pindahkan ke Sini Dan T kita boleh pindahkan lebih kurang ke sini alright, so kalau lukis dengan betul kita akan ada segi tiga begini dengan sudut tegak antara S dan T dan 8 di sini. Okay, another thing yang kita tahu ialah uh, sudut antara 8 Newton dengan T adalah 60 darjah. Maksud dia 60 darjah, 60 darjah. Maksud dia, ini adalah 60 darjah dan sama juga, this is 60 degree. Okay, hitung magnitude daya S dan T. Hmm. 8 Newton ialah hypotenuse. So, S, kaki yang tak melekat dengan theta, kita menggunakan sine is equal to hypotenuse sine theta. So, hypotenuse ialah 8, sine 60 kita dapat. 6.93 Newton Manakala T Kaki yang melekat dengan teta Ataupun adjacent Kita ada 8 Cos 60 4 Newton 6.93 dan juga 4 Newton Okey. So itu untuk soalan nombor 7 Okey, untuk soalan nombor 8, rajah 6A menunjukkan sebiji bola plastik digantung pada sebatang tiang. Rajah 6B ialah segitiga daya bagi daya X, Y dan Z yang bertindak ke atas bola itu. Pada rajah 6A, lakarkan gambar rajah jasad bebas bagi bola plastik itu. Um, ap, macam apa yang saya kata tadi, ini uh, adalah soalan tiga daya dalam keseimbangan. Bila kita ada tiga daya dalam keseimbangan, tiga daya dalam keseimbangan, kita sebenarnya akan dapat hasilkan segitiga yang ada loop yang ada kitaran maksud dia sama ada clockwise ataupun bergantung pada soalan daya-daya uh, tu akan disusun secara anti-clockwise sahaja Okay, in this case kalau susun secara clockwise uh, maksud dia segitiga uh, daya tu berada dalam kesimbangan uh, dan untuk ni sebenarnya ialah segitiga yang dah siap disusun so sekarang kita nak buat proses yang terbalik uh, kita nak cabut dia balik tanpa mengubah arah kita nak tengok Daya mana satu ialah uh, brother dekat mana. Okay, kita ada x, z dan juga y. Okay, so kalau kita nak susun macam sekarang, awak dah ada pen yang disusun dalam segitiga tu. So sekarang kita nak buat proses satu balik, kita letak balik dalam gambar rajah So saya rasa z uh, ialah daya tarikan graviti dikenakan ke bawah. Y ialah ketegangan benang tu. Sorry, Y pula. X ialah ketegangan benang tu berada dekat sini dan Y ni sebenarnya ialah daya tindak balas normal yang dikenakan oleh belas, um tiang ke atas bola plastik itu. So sebenarnya kita ada situasi ini. Z ke bawah. X adalah sepanjang benang tu dan Y adalah ke arah sini. So, inilah jawapan dia. Okay, nombor sembilan. Tiga daya sesatah sepuluh Newton, dua puluh empat Newton, dua puluh enam Newton bertindak ke atas sesuatu objek. Lukiskan satu segi tiga daya berskala bagi tiga daya tu jika objek berada dalam keadaan pegun okay, Tiga daya dalam kesimbangan bermaksud uh, 10, 24, 26 tu Bila kita gabungkan kita boleh dapat hasilkan satu segitiga yang ada kitaran Dan antara 10, 24, 26 mana satu yang akan membentuk hypotenuse Of course yang paling panjang yang akan membentuk hypotenuse So Sebenarnya soalan ni awak perlu lukis lah Daya yang berskala awak lukis secara skala mesti kena kan kena kena setkan satu skala tapi kalau nak uh, lakarkan sahaja ni jawapan dia of course 26 akan menjadi hipotenus dan yang lebih pendek ialah 10 Newton yang lebih panjang adalah 24 Newton okey kita dah lukis segi perlu lukiskan uh, arah sama ada secara clockwise ataupun secara anti clockwise dia mesti ada satu kitaran so that tiga tiga daya tu berada dalam keseimbangan itu sahaja untuk soalan nombor 9 soalan nombor 10 Rajah tujuh menunjukkan graf daya melawan pemanjangan spring bagi spring keluli M dan spring keluli N Uh, ini adalah soalan hukum hook kita ada graf M dan graf N dan graf M tu mempunyai kecewaan yang lebih tinggi so kita boleh teka yang dia mempunyai M mempunyai pemalar spring yang lebih tinggi berbanding dengan N dan M mempunyai kekerasan spring yang lebih tinggi berbanding dengan N so soalan pertama hitungkan pemalar spring bagi spring keluli M so KM is equal to F over X dan uh, ya kalau diberi hukum hook kalau kita nak cari pemalar spring dia kita cuma perlu cari kecurunan sahaja so graph m kita lukis segi 3. berapakah tinggi 18 berapakah panjang 4 so kita ada 18 bahagi 4 4.5 newton per cm hmm Nope, 4.5 Newton per cm sekiranya kita perlu tukar kepada Newton per meter sama dengan 18 bahagi 0.04 kita dapat 450 Newton per meter ok ini ialah soalan A untuk soalan B berapa tenaga kot kenyal yang disimpan dalam spring keluli N apabila apabila diregangkan sehingga pemanjangan spring 6 sentimeter. Okey. So untuk kira ke tenaga kot kenyal, uh, kita perlu cari luas di bawah graph Okay But make sure Sebab tenaga keupayaan Kenyal kita beri unit dalam Joule Maksud dia Kita punya paksi X Perlu tukarkan kepada meter So that uh, Dia boleh Kita boleh dapat jawapan dalam unit SI So E untuk N is equal to Separuh Darab tinggi Iaitu F Darab X sama dengan 1 per 2 darab dengan 18 darab dengan x ialah 6 bahagi 100 untuk tukarkan kepada meter so 0.54 joule ok banding dan bezakan antara spring keluli M dan spring keluli N banding beza ok so kita boleh tahu sebab M mempunyai kecurunan yang lebih tinggi berbanding dengan N Antara benda yang kita boleh tahu ialah hmm, Pemalar Spring M kita lebih tinggi berbanding dengan N yang pertama uh, Apa lagi yang kita boleh tahu Kekerasan M lebih besar daripada N. Okay, kenapa pemalar spring lebih tinggi uh, untuk M berbanding dengan N? Sebab pemalar spring ialah kecurunan graf. Kita tahu M lebih curun berbanding dengan N. So, pemalar spring untuk M lebih tinggi berbanding dengan N. Dan kekerasan spring uh, bergantung pada pemalar spring. So, kekerasan spring M lebih tinggi berbanding dengan uh, kekerasan spring N. Okay, so itu sahaja untuk nombor 10. Nombor sebelah suatu spring menyimpan tenaga yang kenyal sebanyak 18 joule apabila pemanjangan spring ialah 4 cm berapakah daya yang diperlukan untuk meregangkan spring itu sehingga pemanjangan 3 cm okey so soalan ni kenapa dia ada satu uh, satu otak maksud uh, susah sikit sebab joule ni kita nyatakan joule ni ialah unit SI dan CM ni bukan unit SI so kalau kita mixkan unit SI dengan bukan unit SI punya nilai kita akan dapat jawapan yang salah so in this case uh, kita kena hati-hati sebab 4 CM ni kita perlu tukarkan kepada unit SI iaitu tukarkan kepada 0.04 meter dan 3 CM ni kita perlu tukarkan kepada 0.03 meter so 0.03 meter ok so Tenaga kupayan kenyal EP is equal to Ok, soalan bagi kita Tenaga Dan soalan minta kita kira berapakah daya Sekiranya pemanjangan adalah 3 cm So, tenaga kupayan kenyal ialah separuh KX kuasa 2 ataupun separuh FX Ok, kita tinggalkan kat sini dulu Dan formula uh, formula kedua yang kita perlu pakai kat sini ialah F is equal to KX Hmm. Apa yang perlu kita buat ialah Kita perlu cari berapakah Pemalar sebab kita nak cari Berapakah daya kita perlu tahu Berapakah pemalar spring dulu So untuk uh, Step yang pertama kita perlu cari berapakah K So I think it's better kalau kita Menggunakan formula ni So E is equal to Sparrow KX Square 18 sama dengan Sparrow K 0.04 kuasa 2 So K sama dengan 2 kali 18 bahagi dengan 0.04 kuasa 2 Kita dapat 22500 Newton per meter So, everything is in uh, unit SI dah So, you kita know, dalam spring yang kita gunakan Mempunyai pemalar sebanyak 22,500 Kita nak cari daya yang diperlukan Okey, kita akan guna F sama dengan KX Sama dengan 22500 X kita sekarang ialah 0.03 So, berapa daya yang diperlukan 675 Newton is the answer. Okay, itu sahaja untuk soalan nombor 11. Nombor 12. Seorang jurulatih teknik diguna, ditugaskan untuk mengkaji kegunaan tiga jenis spring iaitu XYZ dengan pembalas spring yang diberikan dalam jadual 1. Jadual 2 menunjukkan empat cara susunan spring yang dipertimbangkan oleh jurulatih itu. Dua spring X secara siri, X secara selari 2 Y secara siri 2 Z secara selari Bagi setiap susunan spring Tentukan pemanjangan sistem spring yang dihasilkan Dan lengkapkan jadual 2 okay, Apa yang awak perlu tahu ialah Sekiranya kita ada satu spring Dengan pemalar spring sebanyak K Kalau kita ada spring yang disusun Dua spring disusun secara selari Spring kita akan menjadi lebih keras Maksudnya kita punya K pemalar spring akan menjadi dua, lebih keras kalau dua spring So, ada dua kali ganda lebih keras. pemalar spring adalah dua kali ganda lebih tinggi. So, 2K. Tapi kalau spring kita susun secara sesiri, maksud dia, kita punya spring akan menjadi lebih lembut. Berapa kali lebih lembut? Dua kali lebih lembut. So, kita punya pemalar spring secara keseluruhan akan menjadi K per 2. Okay. Dan shortcut dia ialah Kalau 2 kali K Maksud dia kita punya pemanjangan adalah Disparuhkan Kalau kita ada pem pemalar spring adalah K per 2 Kita punya um, Pemanjangan spring akan menjadi 2 kali ganda Sama juga kalau kita ada 3 Secara Selari Maksud dia pemalar spring kita akan menjadi 3K Dan kita punya pemanjangan akan jadi X per 3. Dan kalau kita ada tiga secara sesiri, kita ada pemalang spring kita adalah K per tiga dengan pemanjangan spring adalah tiga X. Okay. So, ni adalah asas yang awak kena tahu. Okay, dua spring X secara sesiri 2x secara sesiri Maksud dia kita punya k akan menjadi dua kali ganda lebih lembut So kita punya k sebenarnya ialah k per 2 Kita nak cari pemanjangan x is equal to f over k sama dengan f ialah 400 k ialah asalnya 200 so sekarang 200 bahagi 2 400 bahagi dengan 100 kita dapat 4 cm so jawapan dia yang pertama ialah 4 cm dua spring jenis x secara selari so kita ada 2x secara selari Maksud dia kita punya spring akan menjadi lebih keras So kita punya K akan menjadi 2 kali K Nak cari pemanjangan X is equal to F over 2K Is equal to 600 bahagi dengan 2K Ialah 2 kali 200 600 bahagi 400 Kita dapat 1.5 yep. 1.5 cm Dua spring Y secara sesiri Dua Y secara sesiri Maksud dia kita punya pemalar spring akan menjadi lebih lembut So K bahagi 2 So K. X is equal to F over K per 2 sama dengan 300 bahagi dengan Y 300 bahagi 2 sama dengan 300 bahagi dengan 150 sama dengan 2 cm Dua spring Z secara selari Maksud dia kita punya K sekarang akan menjadi dua kali ganda. So, 2K. So, X is equal to F over 2K sama dengan 600 bahagi dengan 2 kali 600. Potong-potong 1.2, 0.5. So, 0.5. Okey. Apakah andaian yang perlu dibuat dalam perhitungan anda di 12A. So andaian hmm. kalau kita ada spring kita hukum hook uh, hanya dapat diaplikasikan kiranya kita selesaikan soalan hmm. ni dengan menggunakan formula F kx uh, hmm. mem mem mematuhi hukum hook. So hukum hook daya berkadar terus dengan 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 pemanjangan spring sekiranya a uh, had kekenyalan tak dilebihi So kita buat pengiraan semua ni Dengan andaian bahawa Had kekenyalan Spring Tidak dilebihi Sebab kalau dah lebih Kita dah tak boleh menggunakan formula F is equal to KX Soalan 13. Rajah 8 menunjukkan sekeping plat besi di atas lantai sebuah gudang. Plat besi itu disokong oleh suatu sistem spring di bawahnya. Sistem spring mampu menampung beban maksimum 3,600 kg dengan mampatan 5 cm. Rajah 9 menunjukkan dua jenis spring yang boleh digunakan. Anda ditugaskan untuk mencadangkan reka bentuk sistem spring yang sesuai untuk menyokong plat besi itu. So, kiranya kita perlu design sama ada nak letak berapa spring dekat bawah plat ni supaya boleh menampung uh, jisim beban sebanyak 3600 kg dengan uh, mampatan sebanyak 5 cm So anda ditugaskan untuk mencadangkan reka bentuk sistem spring yang sesuai untuk menyokong plat besi itu Cadangkan, cadangan anda hendaklah mempertimbangkan aspek berikut jenis spring yang digunakan bilangan spring yang digunakan okey kita nak guna sama ada spring x ataupun spring y bilangan spring yang digunakan dan kedudukan setiap spring okey so soalan ni kita perlu selesaikan menggunakan f is equal to kx sebenarnya so the first thing yang kita perlu tahu ialah 3600 kg mampu menghasilkan daya sebanyak berapa so w is equal to mg sama dengan 3600 darab dengan 35316 uh, Newton Maksud dia kita punya susunan spring tu mampu mesti menampung um, berat ataupun daya maksimum sebanyak 35,316 Newton okay, Dan uh, untuk spring ni kita lebih sesuai sekiranya disusun secara selari Instead of sesiri sebenarnya sebab kalau kita susun secara selari kita boleh uh, meningkatkan kekerasan spring boleh tampung uh, berat yang tinggi macam ni so kalau kita susun spring secara selari maksud dia kita punya k mesti didarabkan dengan berapa spring yang kita letak instead of dibahagi okey so kita punya k bayangkan ada nk n tu ialah nilai bilangan spring yang kita akan guna so kita ada formula F is equal to KX ataupun lebih tepat ialah NKX sekarang sebab kita nak tahu berapa spring yang kita akan guna uh, so N is equal to F over KX sama dengan 35 316 bahagi dengan K Yelah. Oh, so sekarang kita nak cari Bilangan X dulu K untuk X ialah 800 Dan pemanjangan spring ialah 5cm Sebab uh, kita nak mampat sehingga 5cm So kita akan dapat 8.829 So kira kita kena at least guna 8.829 spring So kita just bundarkan yang kita akan guna 9 spring X secara selari. Kalau kita nak maksud kalau, kalau kita nak pilih spring X kita perlu ada 9 spring X supaya dia boleh menampung 3600 kg dengan mampatan sebanyak 5 cm. Okey. Sekarang kita menggunakan spring Y n is equal to f over k x 0.35316 bahagi dengan kita sekarang K pemalar spring untuk Y ialah 1800 5 kita dapat Tiga point sembilan dua empat Tiga point sembilan dua empat Kita bundarkan Maksudnya kita perlu at least Guna Empat spring Y untuk menampung uh, GCM sebanyak 3,600 kg dengan mempatan sebanyak 5 cm. So, kita ada dua kemungkinan. Satu kemungkinan ialah plat besi. 9 spring X. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So ni sekarang kita menggunakan spring X Ataupun Satu Dua Tiga Empat Sekarang kita menggunakan Y um, Kalau kita nak fikir dari segi um, Kestabilan Okay Of course Sembilan spring yang support kat bawah Lebih stabil Berbanding dengan Empat spring yang support kat bawah So sebenarnya cara ni yang paling sesuai so jenis spring yang digunakan kita akan gunakan spring X bilangan spring yang digunakan kita akan guna sebanyak 9 spring X sebab lebih banyak kaki lebih stabil the whole thing kedudukan setiap spring yes kita susun secara 3 kali 3 Okay so 3 spring kali 3 spring in the end kita ada 9 spring justifikasikan cadangan dan reka bentuk anda so yep, lebih stabil kalau kita ada 9 uh, spring X yang disusun itulah jawapan dia lebih stabil dan lebih seimbang alright itu sahaja untuk uh, perbincangan soalan latihan sumatif bagi uh, bab 1 tingkatan 5 fizik hopefully awak faham sekiranya ada masalah awak boleh message. So uh, thank you everyone.